Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menerangkan tentang tajuk airbag ataupun Secondary Restraint System SRS. Nama pengajar saya ialah Encik Syahizan bin Said. Sejarah airbag SRS. Pada tahun 1951, airbag pertama kali ditemukan oleh Walter Linderer dari Jerman, John Heydrich dari Amerika. Pada tahun 1968, Alan Breed menemukan sistem airbag dengan menggunakan sistem sensor dan keselamatan. Pada tahun 1971, syarikat kereta Ford mula bereksperimen dengan beg udara dan menggunakannya sejak tahun 1973, diikuti oleh syarikat kereta lain. Kemudian pada tahun 1998, beg udara menjadi satu keperluan di Amerika dan seterusnya negara-negara lain. Pengenalannya bermula dengan hanya satu beg udara yang ditawarkan untuk pemandu. Pemasangannya berkembang menjadi dua beg udara untuk penumpang dan pemandu. Curtain airbag atau beg udara sisi yang melindungi penumpang depan dan belakang dari lempuhan sisi dan juga beg udara khas untuk mengelakkan kecederaan lutut pemandu. Beg udara yang berada di dalam kereta dikawal oleh airbag control unit yang menerima dan memantau input dari sensor. Beg udara ini akan kembang secara automatik apabila kenderaan yang dipandu terlibat dengan kemalangan. Seterusnya, apa itu SRS? SRS adalah singkatan kepada Secondary Supplemental Restraint System yang bermaksud sistem sokongan kedua atau sekunder selepas tali pinggang keledar jika berlaku kemalangan. Seterusnya, jenis airbag atau SRS. 1. Front airbag. Front airbag atau airbag depan merupakan salah satu jenis airbag yang berfungsi untuk melindungi penumpang dan pengemudi apabila terjadi pelanggaran dari arah depan. Pada umumnya, ada dua front airbag pada kenderaan, iaitu pada steering wheel dan dashboard sebelah kiri. Seterusnya, side airbag. Side airbag atau airbag sisi merupakan salah satu jenis airbag yang berfungsi untuk melindungi penumpang dan pemandu apabila terjadi pelanggaran dari arah tepi. Side airbag biasanya diletakkan pada bahagian pintu kenderaan. Yang ketiga, airbag rollover. Airbag rollover atau airbag tirai merupakan salah satu jenis airbag yang berfungsi untuk melindungi penumpang dan pemandu apabila kenderaan terguling. Rollover airbag biasanya diletakkan pada atap kenderaan. Oleh kerana itu, apabila kenderaan terguling, airbag ini dapat mengurangi pelanggaran dengan bahagian atap kenderaan. Okey, seterusnya fungsi-fungsi SRS. Antaranya ialah dapat mengelakkan dari mengalami kecederaan yang serius, dapat mengurangkan daya hentakan, dapat mengurangkan diri daripada terkena serpihan kaca, boleh mengurangkan diri daripada mengalami patah tengkuk, pecah muka dan sebagainya. Binaan komponen airbag SRS. Binaannya ialah gas inflator, airbag module housing, cover sensor control unit. Fungsi-fungsi komponen airbag. 1. Gas inflator. Fungsi inflator adalah untuk menghasilkan campuran gas dalam jumlah dan waktu tertentu. Gas ini mengisi dan mengembang pada beg udara. Gas inflator terdiri daripada api yang terdiri dari tempat logam kecil yang melindungi sedikit belarang dan arus elektrik. Arus elektrik dikawal oleh unit kontrol ECU. Seterusnya, airbag module. Airbag module ini dibuat daripada kain poliamida dengan jahitan tertentu. Kain yang digunakan tidak mudah terkoyak dan tidak mudah terbakar. Bentuk dan volume beg ini tergantung pada ruang antara penumpang dan interior kereta. Yang ketiga, housing. Fungsi utama ia adalah untuk memastikan memadai pelindungan bagi beg kain dilipat dengan cara lipatan yang sesuai. Biasanya housing terbuat daripada logam, baja atau aluminium atau termoplastik. Bentuknya tergantung pada jenis beg atau reaksi airbag tersebut. Cover. Cover adalah satu-satunya komponen yang penting yang boleh dilihat dalam kereta. Cover ini boleh dibuka dan dipasang semula. Cover ini bertujuan untuk menutup airbag daripada kanak-kanak bermain. Sensor. Sensor ini berfungsi untuk menyampaikan maklumat kepada ECU apabila terjadinya kemalangan berdasarkan getaran yang dihasilkan. Di dalam sebuah kenderaan terdapat lebih dari satu sensor. Control unit.
berfungsi untuk menterjemahkan isyarat getaran yang dihantar daripada sensor collision. Kontrol modul ini akan menganalisis tingkat keparahan kemalangan berdasarkan besar getaran yang disampaikan oleh sensor collision, yang mana analisis ini akan dijadikan sebagai pengantaraan untuk mengaktifkan inflator airbag SRS. Cara operasinya: semasa pelanggaran, airbag sensor akan mengukur kadar hentaman yang terhasil. Jika nilai yang diukur melebihi kadar yang ditetapkan, sumbu initiator yang terdapat dalam alat penyambung inflator akan terbakar. Sumbu initiator akan membakar penggalak exchanger dan bijian propelan dan menghasilkan gas di dalam jumlah yang besar. Seterusnya, gas akan mengembangkan beg untuk mengurangkan kesan hentaman kepada penghuni kenderaan. Selepas selesai mengembang, gas akan terkeluar dengan cepat melalui lubang pelepasan discharge hole yang terdapat di belakang beg. Ini akan mengurangkan kesan hentaman beg dan menghasilkan pemandangan yang secukupnya. Ini adalah gambar situasi apabila berlaku kemalangan. Airbag adalah fitur keamanan yang bisa dipasang di mobil, yang berfungsi untuk melindungi kita jika terjadi kecelakaan. Penggunaan airbag dapat membantu melindungi daerah kepala, leher, dan dada sang pengemudi. Cara kerja sistem airbag, simpelnya, ketika sensor mendeteksi tabrakan, sensor tersebut akan mengirimkan sinyal ke modul kontrol yang kemudian mengeluarkan airbag. Ada berbagai jenis sensor tabrakan, seperti sensor yang ditempatkan di bagian depan mobil, serta akselerometer yang ditempatkan di dalam modul kontrol. Akselerometer itu mengukur kecepatan dan keparahan tabrakan. Ada juga sensor yang ditempatkan di pintu untuk airbag samping. Airbag yang dipasang di dalam dashboard atau setir mobil hanya dapat digunakan jika terjadi tabrakan di bagian depan. Demikian pula berlaku untuk airbag yang dipasang di bagian samping mobil. Airbag akan keluar saat mobil terhantam pada sudut tertentu. Misalnya, airbag sebelah kiri tidak akan keluar jika terjadi tabrakan di bagian kanan, dan juga sebaliknya. Terima kasih. Okey, sekian, terima kasih. Semoga ilmu ini bermanfaat untuk anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.